apabila skandal PKFZ ini berlaku, dia telah mengheret kepada pelabur daripada luar keluar daripada Port Klang Prison, iaitu Dubai based Jebel Ali Prison Jafza daripada Dubai keluar dengan membuat dakwaan bahawa beliau tidak begitu gembira dengan isu-isu yang berlaku yang membabitkan isu birokrasi dan juga campur tangan interfere daripada golongan politik di dalam negara kita ini. Jadi sudah tentu bagi saya bahawa bila sebuah syarikat pelaburan daripada luar, daripada Dubai yang memang terkenal, keluar atas isu ini, keluar daripada PKFZ, daripada menjalinkan usaha sama dengan PKFZ, ini satu apa nama keadaan yang cukup memalukan kita sendiri. Sudah tentu bahawa Dubai akan memberikan saja Dubai ataupun Jafza ini akan memberikan imej yang tidak baik kepada suasana pelaburan dalam negara kita. Antaranya saya telah dipahamkan bahawa kata Jafza Dubai based Jebel Ali Prison ini, mereka mengatakan bahawa ada orang politik kata okey, macam mana cara nak mengelak daripada bayar cukai lebih. Jadi sebagai seorang pelabur, dia akan mengatakan bahawa kalau orang-orang yang ada kaitan dengan urusan peniaga, dia boleh mencadangkan kepada dia bagaimana untuk menipu kerajaan, sudah tentu dia menganggap bahawa satu hari nanti orang ini juga akan menipu dia. Orang ini juga akan menipu dia. Jadi sebab itu saya kira bahawa keadaan ini makin memburukkan negara kita. Apatah lagi bila didedahkan kononnya ada orang politik menerima habuan seperti mana dibuat oleh Kuala Demensi kepada MCA, khususnya kepada Om Tikian. Jadi sebab itu bagi saya bahawa wajar untuk sekali lagi kami mempertegaskan bahawa isu ini harus ditangani dan diselesaikan melalui satu Suruhanjaya bebas, iaitu Suruhanjaya diraja untuk membuat siasatan ke atas PKFZ. Dan kerana ini membabitkan orang-orang politik, antaranya saya nak sebut di sini ialah membabitkan bekas Presiden MCA Dato' Tan Sri Leong Si, dan juga bekas Menteri Pengangkutan, dan membabitkan bekas naib Presiden MCA Dato' Chan Pon Choy dan juga bekas Menteri Pengangkutan, dan juga membabitkan Dato' Abdul Rahman Palin, Esko, bekas Esko Kerajaan Negeri Selangor di bawah Barisan Nasional satu ketika dahulu, di mana pada waktu itu beliau selaku pengurusi kepada Koperasi Pembangunan Pulau Lumut menjual tanah hanya dengan harga RM3 sekaki kepada Kuala Demensi. Kemudian beliau juga selaku board kepada Port Klang Authority bersetuju untuk membeli tanah itu daripada Kuala Demensi dengan harga RM25. Dulu dia sebagai pengurusi kepada koperasi jual tanah kepada Kuala Demensi dengan harga RM3. Dia sebagai board kepada Port Klang Authority bersetuju untuk beli daripada Kuala Demensi RM25 sekaki persegi. Jadi ini membabitkan orang-orang politik MCA dan juga UMNO. Kemudian dia juga membabitkan bekas bendahari UMNO. Pada waktu itu Azim Zabidi ini sebagai bendahari UMNO yang merupakan orang kepercayaan kepada Dato' Tiong yang merupakan CEO kepada Kuala Demensi. Dan beliau merupakan Azim Zabidi merupakan salah seorang daripada board ataupun chairman kepada syarikat Wira Maju merupakan anak syarikat kepada Kuala Demensi, dan juga timbalan CEO kepada Kuala Demensi ini yang pada waktu itu beliau merupakan ketua pemuda kapal dan sekarang ini merupakan timbalan ketua bahagian kapal, iaitu saudara Faizal. Dan beliau juga sekarang ini telah menjawat jawatan, saya dipahamkan, Bendahari Barisan Nasional Negeri
negeri Selangor. Jadi semua ini membabitkan watak-watak yang mewakili kepentingan-kepentingan politik UMNO dan MCA. Selama ini kita lebih banyak membicarakan persoalan-persoalan, isu-isu yang membabitkan pemimpin-pemimpin MCA, sehingga isu ini menenggelamkan ada watak-watak yang mewakili kepentingan politik penama UMNO itu sendiri. Jadi oleh sebab itu bagi saya bahawa saya tidak ada satu keyakinan bahawa agensi-agensi penyiasatan yang ada dan juga agensi penguatkuasaan yang ada ini seperti SPRM dan juga polis boleh mengendalikan isu ini secara terus, secara terus. Kerana sudah tentulah bahawa kedudukan SPRM sendiri masih lagi terletak di bawah Perdana Menteri dan juga polis sendiri di bawah kementerian di dalam dalam negeri yang kerajaan mempunyai kuasa yang begitu besar ke atas kedua-dua ini. Maka saya tidak nampak bahawa isu ini boleh ditangani dengan baik dan diselesaikan dengan baik. Jadi oleh sebab itu saya pun bimbang apabila disebut oleh Datuk Najib bahawa special task force atas isu PKFZ ini akan brief kabinet pada hari Rabu nanti. Saya bimbang bahawa apakah nanti yang akan dilihat bersalah hanya terdiri daripada pegawai-pegawai ataupun eksekutif yang terdapat dalam PKFZ dan juga dalam sekolah dimensi, tetapi tidak membabitkan orang-orang politik. Saya ingin menjelaskan di sini bahawa kalau Datuk Tiong boleh mengatakan bahawa MCA dan Ontikat menerima bernama 10 juta, apakah skandal 12 bilion ini UMNO tidak mendapat apa-apa habuan? Sedangkan mewakili UMNO itu begitu besar, daripada bendahari UMNO-nya sehingga sekarang ini bendahari Barisan Nasional, salah seorang paling besar di Barisan Nasional Negeri Selangor, dan juga beberapa orang dan juga bekas esko kerajaan negeri pada waktu itu. Saya tidak nampak bahawa BN tidak UMNO tidak menerima apa-apa. Maknanya tidak mustahil bagi saya bahawa UMNO juga mempunyai kepentingan dan menerima habuan yang lebih besar daripada apa yang diterima oleh MCA, apa yang diterima oleh Presiden MCA. Jadi sebab itu sekali lagi ingin saya tegaskan bahawa wajar untuk pihak kerajaan membentuk satu Suruhanjaya Diraja dan memberikan ruang kebebasan, dan Suruhanjaya Diraja ini bagi saya hendaklah ditubuhkan melalui satu sidang khas parlimen yang perlu dibuat, bukannya dibuat atas kuasa Perdana Menteri, tetapi hendaklah dibawa ke parlimen dan parlimen yang memutuskan anggota-anggota panel pada masa Suruhanjaya Diraja. Kemudian Perdana Menteri hanya menjadi postman untuk mengangkatnya kepada Yang di-Pertuan Agong untuk endorse penubuhan Suruhanjaya Diraja ini. Sekian, terima kasih.